terdapat banyak orang yang mengemukakan soalan ini kepada saya. Bagaimanakah saya mengekalkan suhu yang sejuk bagi akuarium yang besar? Dan berapa banyak perbelanjaan bulanan saya? Saya akan cuba menjawab soalan-soalan ini di video hari ini. Suhu air akuarium saya adalah di antara 25 dan 26 darjah Celsius. Sebarang suhu yang lebih rendah daripada ini akan menyebabkan kondensasi di gelas akuarium. Inilah alat yang saya gunakan untuk menyejukkan akuarium saya. Ia perlu disambungkan kepada kompresor aircon dan dikawal dengan menggunakan alat pengawal suhu. Jangan ke mana-mana jika anda ingin mengetahui dengan lebih lanjutnya. Sebelum saya menunjukkan bagaimana setup saya berfungsi, biarkan saya terangkan secara ringkas bagaimana penghawa dingin berfungsi. Apabila penghawa dingin dipasangkan, unit dalaman akan mengawal kompresor bergantung kepada setting yang ditetapkan di kawalan jauh penghawa dingin. Udara sejuk akan ditiup keluar daripada unit dalaman ke dalam bilik kita. Jika anda perhatikan, di dalam unit dalaman penghawa dingin terdapat cooling coil. Di sinilah berlakunya pertukaran haba, tetapi ia adalah untuk udara. Konsep yang sama boleh digunakan untuk menyejukkan air juga. Tetapi, kita kena pastikan untuk menggunakan kompresor penghawa dingin yang jenis bukan inverter untuk setup akuarium. Unit dalaman digantikan dengan cooling coil yang digunakan untuk menyejukkan air akuarium. Kegelung ini dibuat daripada bahan titanium kerana tembaga adalah bahaya kepada inverter berata. Cooling coil disambungkan balik kepada kompresor dengan menggunakan piping tembaga yang biasa saja. Kamu boleh meminta bantuan daripada juruteknik penghawa dingin untuk memasangkan piping tembaga. Mereka akan tahu cara bagaimana untuk menyambungkannya. Disebabkan cooling coil ini tidak mempunyai sebarang pengawal elektronik, penggunaan alat kawalan suhu diperlukan. Ia akan digunakan untuk mengawal operasi kompresor bagi memastikan ia dihidupkan atau dimatikan pada suhu yang ditetapkan. Alat pengukuran suhu boleh dimasukkan ke dalam cooling coil ataupun terus ke dalam akuarium anda bagi mengukur suhu air. Pasangkan piping daripada sistem penapisan akuarium anda kepada cooling coil. Air sepatutnya masuk daripada paras bawah dan dia akan naik ke paras atas. Apabila pengawal suhu dihidupkan, kompresor akan mula berjalan. Air yang lebih panas akan mengalir masuk ke cooling coil dan air yang lebih sejuk akan mengalir keluar. Apabila suhu yang diinginkan tercapai, kompresor akan dimatikan oleh alat pengawal suhu. Lama-kelamaan, suhu air akan naik balik. Bila suhu maksimum tercapai, kompresor akan dihidupkan balik semula dan kitaran penyujukkan air akan bermula sekali lagi. Inilah cara bagaimana saya menyujukkan air akuarium saya. Seterusnya, mari kita lihat penggunaan elektrik untuk sehari. Cooling coil saya disambungkan kepada satu kompresor yang mempunyai 1.5 horsepower. Dan di sinilah pipe tembaga disambungkan kepada cooling coil. Pengesan suhu memantau suhu cooling coil. Ia mempunyai satu bahagian khas untuk memasukkannya. Kamu boleh meneraskan suhu mengikut kehendak masing-masing. Saya telah membeli satu pembaca meter elektronik untuk mengukur penggunaan elektrik chiller saya. Saya akan konfigurasikan 40 sen sebagai kos purata bagi setiap kilowatt sejam. Pembaca elektrik disambungkan kepada palang kuasa kompresor. Saya akan biarkannya untuk 24 jam terlebih dahulu sebelum mendapat bacaan yang tepat. Mari kita melihat bacaan meter.
kos untuk sehari adalah sebanyak RM1.30 dan kompresor telah berjalan untuk 3 jam 19 minit di dalam jangka masa 24 jam. Kos bulanan dianggar adalah dalam RM39. Saya rasa ini masih boleh diterima kerana saya mempunyai akuarium yang besar. Apakah pendapat anda untuk video hari ini? Saya berharap ia bermanfaat untuk anda. Jika kamu masih belum subscribe kepada channel saya, inilah masanya untuk menekan butang subscribe. Kepada mereka yang sudah subscribe, ribuan terima kasih dan jumpa lagi di video yang akan datang.